Cakap lah Pijoy. Kamu racing tak okey. Ya. Mana ada? Eh, takkan you stop? Buat je. Kalau tak okey, nanti kita buat lagi. Eh, cantik baju ni. Baju Kak Zara. Amin kita... Hi guys. Kau hajar. Mu tunggu. Mu tunggu mu eh. Takut tu. Saya. Pada hari bahagia, aku berada mu. Mu, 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 mu. Eh. Sekarang ke? Orang buat sikit je. Mu, mu. Eh. Sekarang ke? Kenapa? Hi guys. Siapa mama? Kita tengah syuting. Cerita kasih pop, Allergy eh? Mamat Romantik. Korang kalau nak tahu cerita Allergy Mamat Romantik ni pasal apa, korang please beli novel dia tau. Ni. Dah ada kesis novel kesis? Dah lah. Dua tahun dah. Over 3 years Allergy Mamat Romantik ni. And cerita ni akan tayang dekat Okey ke Tidik. Zara buatlah mini love satu. Okay, Zara bagi dua. Cepat pergi buat. Blackpink ni. Pink tak tahulah kat mana. Okay. So... Ini Eramat. Eramat. CCTV ni makeup artist. Bro, what's up bro? Makeup apa lagi? Macam-macam eh. Makeup. Ramadan. Oh. Mengoklah. Korang ni kan suara tak ada tapi buat sesuatu je. Cakaplah something. Sama saya. Yang tadi kata nak mencari jodoh kan. I nak cek jodoh. Mistik ni rasa. Yalah, sorry. Kita pakai meja ke pejabat. Boleh pulang Arab boleh. Boleh lah. Korang tanya kan siapa yang macam mana tutorial pakai tudung Pia hari tu. Bukan Kepeng. Ni Pejo yang pakaikan. Kepeng apa? Dia pakaikan tudung hang Pia dulu. Pia. Oh, aduh sakitnya kepala aku. Kau tunggu. Dah, kau jangan nak usik orang sangat, dialog kau panjang. Track lah. Ni, siapa kau? Ara, siapa kau? Kau jangan fikir yang banyak sangat tau. Chill.
Aku rasa aku nak berhenti kerja lah. Kau nak buat kerja gila lah. Sekarang kan susah dapat kerja. Arang melainkan. Arang angkat muka semua. Ewa, Kak Zara memang cantik lah. Memanglah eye makeup kau kan. Kau ada syuting drama ke? Tak lah. Kita syuting film. Tiba. Betul. Kerja apa ni, Pak? Kerja tu immediately akan dapat. Kak Zara nampak comel. Kita akan nikah. Tak comel. Lain slow ke? Lain slow. Hello, hello. Saya tu kan jawabkan eh. Nak kurus, nak muda, jom berdua. Okey. Alamak, kena sorokkan badan ai. Allah, Allah. Okay, kat mana ni, Zara? Rahsia. Dinch cakap. Kenapa? Gambar ingat sini tak sama dengan dekat jadual depan dah. Trend. Trend? Jadual penipu. Tak, kan? Tak sama kan? Tak sama. Reunion. Throwback tu untuk siang budak akak. Panas tu. Panas sebab